Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'. Alhamdulillah, pertamanya syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi ini dipertemukan sekali lagi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah panjangkan usia kita, Allah panjangkan umur kita, Allah beri kita peluang untuk boleh terus bernafas di atas muka bumi ini. Allah masih terus bagi kesihatan kepada tubuh badan kita untuk kita boleh terus gagah berdiri pada hari ini, boleh terus melakukan solat tahajud, solat subuh dan pelbagai lagi. Dan beri keizinan kepada kita, terutama kepada saya, alhamdulillah, boleh lagi bercakap pada pagi ini, boleh lagi berbicara pada pagi ini, semuanya dengan izin Allah. Syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kulluhu biiznillah. Semuanya dengan izin Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah seperti mana biasa, pada pagi ini kita akan bincang berkenaan dengan alam barzakh. Kita akan bincang berkenaan dengan perkara-perkara yang baik untuk kita buat, untuk jadikan sebagai bekalan untuk kita masuk ke alam barzakh. Seterusnya bekalan kepada kita juga untuk masuk ke alam akhirat, bekalan kepada kita untuk masuk ke alam mahsyar, iaitu alam akhirat dan juga alam mahsyar. Dan bekalan untuk kita menentukan sama ada kita nanti ditempatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di tempat yang penuh kenikmatan ataupun satu tempat yang penuh kesengsaraan. Dua tempat ni saja tujuan kita, dan kita hidup hanya untuk menuju ke dua tempat ini, untuk menuju ke dua negeri yang abadi ini. Tidak ada yang lain, hanya dua itu sahaja tuan-tuan. Tidak ada di tengah-tengahnya, tidak ada tiga, tidak ada empat, tidak ada lima, hanya dua sahaja, iaitu tempat yang kenikmatan, lazat, seronok, bahagia, ataupun tempat yang sakit, sengsara, diseksa oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya dua saja, tidak ada pilihan yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, pagi ini kita masih lagi dalam satu tajuk yang cerita berkenaan dengan mengingati mati dan mempersiapkan diri untuk menempuhi kematian tersebut. Mana mempersiapkan diri untuk kita tempuh alam tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, semalam kita berhenti yang terakhir itu berkenaan dengan harta. Orang yang untung yang banyak harta dan menjalankan harta dia, menginfakkan harta dia ke jalan Allah. Jadi pada pagi ini kita masuk satu bab lagi, iaitu nasihat yang baik. A'uzubillahi samiil 'aliim minasyaitaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'id Ibn Mansur menuturkan bahawa Abu Ad-Darda ketika berkata, nasihat yang baik, kelengahan yang cepat, cukuplah kematian itu sebagai penasihat dan cukuplah masa itu sebagai pemisah. Hari ini kita berada di dalam rumah dan esok sudah berada di dalam kubur. Kata-kata dia sedap tuan-tuan, eh? Kata-kata dia sedap. Cukuplah kematian itu sebagai penasihat. Tuan-tuan, kita dah saksikan, kita dah dipertontonkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala berkaitan kematian. Ada mungkin kematian yang kita tengok tuan-tuan yang okey-okey, yang biasa-biasa. Dan benda ni telah pun dipertontonkan kepada kita daripada kita kecil. Daripada kita kecil sehinggalah umur kita sekarang, saya 40-an. Tuan-tuan ada yang 50-an, ada yang 60-an, ada yang 70-an. Wallahualam. Mungkin ada yang 30-an, 20-an yang menonton tuan-tuan.
Jadi kita telah dipertentunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan jelas bahawa kematian tu pasti akan berlaku. Dan kematian pun telah pun berlaku, tetapi bukan kepada kita, kepada orang lain yang kita saksikan. Kita tengok di media sosial pun tuan-tuan, hari-hari cerita ada saja bab kematian, sama ada dibunuh ke, bunuh diri ke, terbunuh ke, dari segi kemalangan ke, wallahu alam tuan-tuan. Tapi setiap hari dipertontonkan kepada kita bahawa sentiasa adanya kematian. Tuan-tuan, perempuan muslimi, muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi Abu Darda kata apa, cukuplah kematian itu sebagai penasihat. Penasihat ni tuan-tuan, dia akan menasihati mana yang baik, mana yang elok, itu penasihat. Bukan punah sihat. Kalau punah sihat, dia ada share 25% tuan-tuan. Punah sihat 25% tuan-tuan. Itu punah sihat. Tetapi ini penasihat. Penasihat ni cukuplah kalau kita tengok tu, kita akan ingat. Bila kematian tu kita, Allah Akbar, aku bila pula lah. Aku bila pula, bila sampai masa aku. Macam mana aku nanti? Macam mana keadaan aku nanti? Aku mati tu macam mana? Aku mati dalam keadaan yang mengerikan ke? Atau aku mati dalam keadaan yang senang ke? Aku mati dalam keadaan yang tenang ke? Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang ketahui bagaimana kita akan mati. Bagaimana Allah akan cabut nyawa kita? Bagaimana Allah akan pisahkan roh daripada jasad kita? Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang maha ketahuinya, tuan-tuan. Kita tak tahu, tuan-tuan. Kita tak tahu. Sama ada kita mati tu tengah bawa kenderaan kemalangan, ataupun kita mati tengah tidur, ataupun kita mati berbagailah, tuan-tuan. Kena serangan jantung dan berbagainya lagi. Ada bahagian masing-masing. Ada bahagian masing-masing yang Allah dah tentukan untuk kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cukup sebagai penasihat. Tak perlu dah cari penasihat lain berkenaan dengan tu. Kalau kita boleh berfikir secara waras, kalau kita boleh berfikir secara logik akal. Dan saya sendiri tuan-tuan, secara peribadi tuan-tuan, secara peribadi, kalau saya sendiri sebenarnya saya dah tengok pelbagai jenis keadaan orang mati. Sama ada yang saya berhadapan sewaktu dia nazak, ataupun semasa saya menguruskan jenazah mereka, tuan-tuan. Saya dah jumpa pelbagai jenis, tuan-tuan. Pelbagai jenis keadaan jenazah yang pernah saya tengok. Ada yang mengerikan. Ada yang kita tengok, Allah, seronoknya lah nak urus jenazah dia. Seronok, tuan-tuan, nak urus jenazah dia. Sebab apa? Mudahnya nampak keadaan muka dia pun senyum je. Macam tidur betul-betul. Macam tidur betul-betul, tuan-tuan. Badan pun panas-panas pesam-pesam je, tuan-tuan. Tidak dah terlampau sejuk seperti mana jenazah biasa. Badan dia agak pesam-pesam je. Tak panas sangat, tak sejuk sangat, tuan-tuan. Kita rasa badan dia tengok memang macam tidur, tuan-tuan. Tidur senyum, tuan-tuan. Saya jumpa pelbagai, tuan-tuan. Begitu juga kadang-kadang yang ngeri, tuan-tuan. Yang mengerikan. Iaitu jenazah yang hancur, tuan-tuan. Jenazah hancur. Jenazah yang terpaksa kita masukkan dalam kain untuk kita basuh jenazahnya. Tak semualah, sebahagian anggota badan dia terpaksa kita masukkan dalam kain. Kenapa? Kan hancur. Hancur digilis, tuan-tuan. Hancur digilis di atas jalan raya, tuan-tuan. Digilis, hancur. Dan isi-isi tadi, tuan-tuan, dikutik-kutik-kutik-kutik, tuan-tuan. Dimasukkan dalam kain saja, tuan-tuan. Dibentangkan kain, dibasuh. Tuan-tuan, tuan-tuan tengok macam kita basuh daging lembu. Basuh daging lembu, tuan-tuan. Daging dah siap potong. Macam tu lah, tuan-tuan. Ha, tapi ini kita letak dalam kain. Kena letak dalam kain. Sebab kalau tak letak dalam kain, habis. Daging yang tulang yang isi, habis semua, tuan-tuan. Dia akan bawa air. Air akan bawa dia. Ada juga yang kita uruskan, tuan-tuan. Yang Allah Akbar. Ya Allah bagi ujian hidup akhir dia, tuan-tuan. Akhir hidup dia, tuan-tuan. Mungkin kesilapan dia, tuan-tuan. Kesilapan dia suatu hidup lah, tuan-tuan. Ha. Antara anda, saya pernah uruskan jenazah maknyah anda, jenazah maknyah. Jenazah yang tukar jantina, tuan-tuan. Jenazah yang tukar jantina, bila saya tanya kepada kawan-kawan saya yang bertugas, dia kata apa, Ustaz? Salah satu punca kematian dia ialah bahagian tu tadi yang telah ditukar. Bahagian jantina yang telah ditukar tadi, tuan-tuan. Dia dah tukar jantina. Dia nak rujuk dengan keluarga, keluarga dah buang dia, tuan-tuan. Keluarga dah buang dia. Yang temankan dia pun hanya dua orang saja. Saya dah cerita dah kisah ni, tuan-tuan. Saya dah cerita dah kisah ni, tuan-tuan. Berkenaan dengan urusan saya uruskan jenazah. Jenazah yang transgender. Jenazah transgender, tuan-tuan. Sebab bila walaupun dia dah ubah jantina, walaupun dia dah tukar, tuan-tuan, dia still masih lagi ada Muhammad di depan. Contoh, yang di belakangnya tak ada dah, tuan-tuan.
dia dah tukar. Yang nama Muhammad dah tak ada, dia dah tukar nama lain. Tuan-tuan, walau bagaimana pun tuan-tuan, yang akan uruskan dia ialah orang lelaki juga. Sebab tu biasanya jenazah yang transgender ni saya akan minta keluarga yang uruskan. Saya akan bagi tahu macam mana step by step untuk uruskan jenazah transgender. Tapi hari tu tuan-tuan, ni saya kongsi lagi, tak apalah saya cerita berulang pun tak apa, tuan-tuan, sebagai peringatan untuk diri saya tuan-tuan. Tuan-tuan, satu ketika saya dapat panggilan untuk uruskan jenazah. Saya pun tak tahu jenazah tadi ialah transgender. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang memberi salam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, saya pun tak tahu benda tu, dia jenazah tadi jenazah transgender. Saya tak tahu tuan-tuan. Bila saya sampai ke hospital, bila sampai bahagian forensik, saya tengok ada dua orang transgender di dua. Saya ingat mungkin kawan dia orang ke apa ke, Allah alam lah. Kemudian saya tanya pada attendant, tak masuk dalam lagi. Kita tanya attendant, macam mana seorang meninggal eh? Dia kata seorang sat, tapi sat jangan terkejut, dia kata. Sebab dia transgender, dia kata. Oh, okeylah. Biasalah, saya kata transgender biasalah. Saya berkawan dengan ramai, tuan-tuan, berkawan ramai. Itu dia kata, yang ni lain sikit sat, dia kata. Oh, lain tak mana pula, saya kata. Dia kata, yang ni dah siap operate sat. Allahu Akbar, saya kata. Allahu Akbar, itu yang mampu saya kata tuan-tuan, Allahu Akbar. Habis tu ni siapa nak tolong saya ni, saya tanya. Kebetulan hari tu memang saya seorang tuan-tuan, saya seorang-seorang tuan-tuan. Sebab kawan lagi seorang memang tak ada tuan-tuan. Dia kata, oh, Ustaz, saya pun tak ada nak tolong Ustaz. Saya tak ada tinggal kerja ni, dia kata. Tu kawan dia ada kat luar, minta tolong kawan dia lah, dia kata. Saya pun pergi jumpa dua orang transgender tadi. Dia pun macam pelik-pelik. Ustaz kaya nak mandikan jenazah kawan kami. Kawan kami ni, kawan-kawan I, dia kata kawan I tuan-tuan. Dia orang suka IU-IU tuan-tuan. Ustaz kan nak mandi kawan I yang kat dalam tu. Saya nak mandikan. Ustaz, sepatutnya orang perempuan yang mandikan kawan saya. Sepatutnya orang perempuan yang mandikan kawan saya. Sebab kawan saya itu dah jadi perempuan. Saya tanya, tang mana jadi perempuan? Saya tanya. Saya tanya dia tuan-tuan, tang mana jadi perempuan? Dia dah operate lah Ustaz. Dia kata, dia dah ubah. Dia dah tukar, dah jadi macam, dia jadi perempuan real lah, dia kata. Dah jadi macam perempuan real, macam I juga, dia kata. Macam I juga, dia kata. Oh, itu macam mana? Saya pula tak ada orang lain dah ni, dia kata. Kalau awak nak perempuan juga, boleh, tapi lambat lagi lah, dia kata. Sebab orang perempuan tu balik kampung mungkin besok lah berada, saya kata gitu. Saja je saya kata tuan-tuan. Kemudian dia kata, itu macam mana? Macam ni, saya tolong cerita, you all yang tolong buat. You all tolong saya, boleh tak? Saya tak payahlah pegang, saya kata. Saya tak perlulah pegang. Saya nak umpan mereka masuk, tuan-tuan sebenarnya. Saya nak umpan mereka masuk dalam. You all yang tolong saya. Jadi mungkin saya tak perlu pegang. You all yang pegang, saya akan bagi tahu. Dia pun tanya, macam mana you? Macam mana you? Tanya kawan-kawan dia. Dia dua orang, tuan-tuan. Dua orang. Tapi pakai-pakai perempuan dah, tuan-tuan. Yang pakai-pakai perempuannya, tuan-tuan. Lepas tu, tuan-tuan, dia pun, okeylah Ustaz, kami tolong. Kami tolong Ustaz. Okeylah, jom masuk, saya kata. Dah masuk ke dalam, tuan-tuan. Dah nampak, duduk atas troli dah. Maknya semua dah troli dah. Tuan-tuan, siapa orang angkat. Panggil dia, jom kita tolong angkat. Masa masuk, tuan-tuan, kita dah ada bau, tuan-tuan. Bau yang agak meloyakan dah. Tapi kita tahan lah, kita tahan, tuan-tuan. Saya pun tak cakap apa-apa, tuan-tuan. Tak cakap apa-apa. Tahan saja, tuan-tuan. Kemudian, saya pun angkat alihkan jenazah tadi naik atas tempat mandi. Okey, bila dah duduk situ, tuan-tuan. Okey, kemudian saya kata, oleh kerana saya ni lelaki, saya kata saya ni lelaki, mungkin mungkin saya cik abang berdua. Bila panggil cik abang tu, muncung tuan-tuan. Bila sebut cik abang muncung tuan-tuan. Oh, minta maaf, minta cik kak. cik kak, saya kata. Cik kak tolong saya, cik kak tolong angkat, cik kak tolong pegang, cik kak. Ni kita nak check dulu cik kak ya. Kita nak check ada tak benda-benda yang boleh menghalang air daripada terkena kulit. Jadi saya tak payah tengok lah, saya kata. Saya tak payah tengok. Cik kak buka bahagian dada dulu, jangan buka habis, saya kata. Nanti saya lakkan bahagian sampai di dada. Tuan-tuan, sedangkan dia lelaki pun tuan-tuan. Dia lelaki, asal kejadian dia lelaki. Jadi kalau uruskan jenazah sebenarnya memanglah orang lelaki. Jadi mereka berdua pegang pun tak ada masalah tuan-tuan. Sebab dua-dua jantan juga tuan-tuan. Termasuklah aku jantan juga tuan-tuan. Cuma saja saya nak tengok mereka ni lagi, tahan ke tak tahan tuan-tuan.
Saya kata, okey, tak apalah, saya tak pegang. Cik Kak tolong buka, tengok ada tak ada selektif ke, ada apa-apa yang boleh menghalang air daripada kena kulit. Dia selok bahagian, bahagian sini saja, bahagian payudara, tuan-tuan. Bahagian dada. Bukan bahagian payudara, bahagian dada. Tuan-tuan, sebab dia dah ubah sepenuhnya, tuan-tuan. Jadi body dia, tuan-tuan, jasad dia macam perempuan lah. Jasad dia macam perempuan dengan rambut panjangnya, dengan kukunya, dengan bentuk payudaranya, tuan-tuan. Sebab dia dah tukar full, tuan-tuan, full transform. Dia tukar habis, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan, kita pun segan juga, tuan-tuan, walaupun jantan, walaupun lelaki, kita segan juga, tuan-tuan. Lepas tu dia pun buka. Bila buka tu dia jerit, "Ustaz!" Pensan. Seorang tuan-tuan menangis, hak seorang lagi tu menangis, "Ustaz, kenapa jadi macam ni, Ustaz? Kenapa jadi macam ni, Ustaz?" Dia kata, dia tengok, tuan-tuan, tengok keadaan fizikal kawan dia, tuan-tuan, yang sewaktu hidup dia letak silikon. Waktu hidup dia operate, dia letak silikon, tuan-tuan. Jadi bila mati ni tadi, tuan-tuan, dan dia sakit dah lama, tuan-tuan. Dia sakit dah lama. Kawan-kawan tak peduli pun, tak adalah nak kisahlah. Tengok kau punya macam mana, dah lama sakit, takkan nak tengok, tuan-tuan. Tak tengok, tuan-tuan. Bahagian atas, bahagian dada. Ni cerita bahagian dada, tuan-tuan, bahagian dada. Kawan-kawan dia pun tak tengok, tuan-tuan, apa yang terjadi kepada bahagian dada dia. Kawan-kawan dia pun tak tengok. Tapi bila waktu mati, tuan-tuan, saya suruh cek, tuan-tuan, pergi selok. Saya kata, turunkan kain, pergi tengok ada tak benda boleh menghalang air daripada kena kulit. Bila selok-selok saja, tuan-tuan, dia tengok benda tu macam kalau kita tengok orang perempuan yang kena kanser payudara, tuan-tuan. Orang perempuan kena kanser payudara, dia hitam dan berkudis, benanah, tuan-tuan. Sama macam mana kawan dia, tuan-tuan. Kawan dia tadi, tuan-tuan, kena macam tu juga, tuan-tuan. Bahagian payudara dia, tuan-tuan. Allah tunjuk, tuan-tuan. Allah tunjuk atas muka dunia lagi, tuan-tuan, terjadi demikian. Pengsan seorang. Seorang tadi pengsan. Allah Akbar. Kita nak cepat ni, tuan-tuan, nak uruskan jenazah dia, tuan-tuan. Tapi kena macam tu pula, tuan-tuan. Angkatlah. Awak larat tak? Awak je lah, tuan-tuan. Tak ada UI lah. Tanya. Awak larat tak nak angkat? Kata, boleh. Dia kata boleh. Tarik kawan dia, tarik, tuan-tuan. Tak terangkat, tuan-tuan. Badan mereka besar, tuan-tuan. Jadi badan mereka ni, tuan-tuan, besar tinggi, tuan-tuan. Tarik, tolak tak tepi je. Nyandar ke tepi, tak sedar lagi, tuan-tuan. Saya kata, tak apalah, biarlah dia. Nanti dia sedar lah pelan-pelan. Tak ada apalah tu, saya kata. Nanti dia sedar pelan-pelan. Tak, jom tolong saya. Nanti lewat kita, nanti dia tak. Itu macam mana, Ustaz? Kenapa jadi macam tu, Ustaz? Nantilah kita cerita, saya kata. Kita uruskan dulu. Okey, sekarang kita nak tengok bahagian kemaluan pula ni, saya kata. Nak tengok bahagian aurat dia yang lain pula. Jadi, ada tak wire ke apa ke? Sebab kawan saya dia beritahu memang tak ada apa lah, tuan-tuan. Tapi salah satu punca kematian ialah yang bahagian aurat dia, tuan-tuan. Bahagian dia operate yang ditukar jantina, tuan-tuan. Bahagian itu yang ada masalah utama. Salah satu punca kematian dia, tuan-tuan. Saya pun suruh dia pergi selok. Saya kata, jangan saya tengok lah. Kata macam tak sesuai kalau saya tengok. Saya kata, awak tolong tengok sekejap je. Tolong tengok sekejap untuk saya. Supaya kalau ada apa-apa, senang saya nak buat. Saya kata, kalau ada apa-apa yang boleh halang air, senang kita nak cuci, nak buang tu dulu, saya kata. Sebelum kita nak mandikan sepenuhnya. Tuan-tuan, bau tadi dah sangat kuat, tuan-tuan. Bila dia angkat sedikit saja kain yang tertutup tadi, bahagian tu tadi, tuan-tuan. Bila angkat dia, kain tu agak tebal sikit, tuan-tuan. Bila angkat saja bahagian tu, keluar aroma yang cukup tidak menyenangkan, tuan-tuan. Wah, bila dia buka tadi, hak seorang tu pun tadi, eong, pingsan juga. Tak sempat nak kata apa-apa, tuan-tuan. Pingsan. Tinggal saya seorang. Saya pergi tempat attendant, saya kata, "Jom, tolong aku juga, ada tolong saya juga. Tolong tengok pun tak apa lah," kata tu. "Pegang sikit-sikit pun tak apa lah." Sebab tinggal seorang. Ada orang tadi. Out dah, kata. Pingsan lah. Tuan-tuan, pasal apa, tuan-tuan? Rupanya, tuan-tuan, di bahagian yang dia operate tadi tu, dia ada masalah. Ada infection. Mungkin ada kena kuman. Saya lepas pada tu, lepas tu saya tanya lah budak-budak tu, tuan-tuan. Lepas daripada siap semua, tuan-tuan, saya pun tanya. Dia pun nak tahu juga, tuan-tuan, kenapa jadi macam tu. Tuan-tuan, bau dia sangat busuk, tuan-tuan. Bau dia sangat busuk. Dan rompong lah, tuan-tuan. Kalau paling mudah kita cerita rompong, tuan-tuan. Bahagian tu tadi rompong, tuan-tuan. Sebab dia dah berulat, tuan-tuan. Dah berulat. Ulatnya tak ada lah, tuan-tuan. Tapi dia dah berulat. Dah berulat, tuan-tuan. Dah busuk sangat dah, tuan-tuan.
Jadi bila mana itu berlaku, tuan-tuan, saya tak tahu mana satu yang berbunyi tak selesa ni, tuan-tuan. Tak apalah, biarlah. Mungkin speaker saya. Amtik. Okey, jadi tuan-tuan, bila dah habis semua, saya dah selesai semua, dibantu oleh attendant, attendant tolong saya, tuan-tuan. Dia tolong saya. Lepas tu berjumpa balik dengan dua orang pesan tadi, dah sedar dah, dah sedar dah siap semua. Masa tengah mandi dah sedar dah. Dah sedar dah, tapi tak bangun dah, duduk, dia tuan menangis lah. Menangis aja tuan-tuan. Dah habis semua, dah siap, saya dah siap semayang apa semua, tuan-tuan. Saya pun tanya, sebenarnya buat operate di mana? Saya tanya. Sebenarnya operate di mana? Dia kata dia operate di negara jiran lah. Dia kata negara jiran yang murah, dia kata. Ada negara jiran satu lagi mahal, dia kata. Dia pergi ke Thailand, tuan-tuan. Ke Thailand agak murah sedikit. Nak mahal pergi ke Singapura, dia kata. Singapura mahal. Tetapi bagus, dia kata. Tapi di Thailand ni ada yang okey, tapi ada yang tak okey. Saya pun tanya. Tadi cik kak kata cik kak berdua dah sama macam dia. Tak usah, tak. Kita orang masih lagi ada, dia kata, ada, tuan-tuan. Mana lelaki punya masih ada. Tak operate lah. Hanya bahagian dada saja, dia kata, bahagian dada saja. Bahagian bawah kita belum buat. Kita pun baru bercadang nak buat, dah daftar dah, dia kata. Dah booking dah, cuma tunggu giliran. Nak buat lagi ke? Menangis, tuan-tuan. Saya pun bagi tahu. Panggil abang lah, apa tu, tuan-tuan. Tak ada panggil cekak-cekak dah, tuan-tuan. Saya pun kata macam ni lah, abang. Dia pun tengok, tak kata apa, tuan-tuan. Tak kata apa, tak, tak boleh nak marah, tuan-tuan. Saya kata, Allah dah tunjukkan depan mata. Allah bagi peluang, tak bagi peluang orang lain, saya kata. Mungkin Allah bagi peluang kepada kita untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cik abang dah tengok sendiri, abang dah tengok sendiri apa yang berlaku pada kawan-kawan abang tadi. Macam mana keadaan payudaranya, macam mana keadaan dada yang telah dioperate. Bila ada masalah, tuan-tuan, bila ada masalah dia jadi begitu. Begitu juga bahagian kemaluan yang ada tukar jantina, dia tengok apa berlaku. Salah satu punca kematian ialah bahagian itu tadi. Kerana dia derita sakit lama dah sebenarnya, tuan-tuan. Dia sakit lama. Tapi nak balik kampung memang tak ada, tuan-tuan. Kawan-kawan tak ada, tuan-tuan. Kawan-kawan dia lagu-lagu tu, tuan-tuan. Nak pergi hospital takut. Akhirnya dia pergi ke hospital dalam keadaan dah nyau-nyau ikan. Paling mudah saya sebut nyau-nyau ikan, tuan-tuan. Dah dalam keadaan nazak dah. Dia pergi hospital dalam keadaan nazak. Duduk berjam, ninggal, tuan-tuan. Jadi kita uruskanlah, tuan-tuan. Teruskan. Jadi tuan-tuan, saya dah cakap kat depan tuan-tuan, tengoklah apa yang berlaku. Allah dah tunjukkan pada kita apa yang berlaku kepada kawan kita tu tadi, saya kata. Jadi ini Allah bagi peluang, Allah bagi kesempatan, tukarlah balik, saya kata. Ubah setakat yang boleh. Ubah setakat yang boleh, saya kata. Sebab depa ni nak ubah secara drastik susah, tuan. Dia kena perlahan-lahan. Bila ubah secara drastik, tuan, nanti ada tuan, bila ubah drastik ni ada kena kutuk lah, apalah lah, pakai-pakai depa balik. Alah-alah masuk jadi depa balik. Jadi macam keadaan sedia kala balik, tuan. Dan kita pun dah tengok tuan di Malaysia macam mana, tuan, yang dah berubah, dah pakai jubah, dah pakai songkok, kongsi. Silap ni, tuan, mungkinlah kadang-kadang orang ambil kesempatan, tuan. Kadang-kadang orang ambil kesempatan, angkut sana sini, angkut sana sini. Dia pun letih, tuan, dia pun penat. Tapi orang tak kira, orang nak dengar perkongsian dia, orang angkut sana, angkut sini, angkut sana lah. Dia stop, masuk balik dunia dia, tuan. Masuk balik dunia dia, tuan. Allahu Akbar, tuan. Jadi ini yang berlaku, saya cakap kat dia. Cuba berubah setakat yang boleh. Alhamdulillah seorang berubah. Seorang berubah, tuan-tuan. Daripada dia kerja yang di lorong, tuan-tuan. Dia kerja di lorong. Dia banyak dah duduk tak buat kerja di lorong lagi. Tetapi dia ubahlah, dia ubah hidup dia. Tapi dia ubah macam mana pun, lembut dia still ada. Sebab dia lahir dengan keadaan lelaki lembut. Dengan keadaan lembut. Dia lahirnya begitu, tuan-tuan. Lahirnya begitu. Namun, tuan-tuan, berubahlah, berubah. Dari segi pemakaian dia dah mula pakai seluar, tuan-tuan, dah pakai seluar. Dari segi rambut dia tu memanglah susah nak ubah rambut dia, tuan-tuan. Dia still macam tu, tapi dia tidak lagi buat kerja-kerja yang tu lagi. Dan dia buat kerja yang halal, tuan-tuan, buat kerja yang halal. Dan juga pekerjaan dia pun okey lah, tuan-tuan, okey yang berubah. Kalau kita nak bandingkan dia dengan beberapa tahun yang lepas, tuan-tuan, kalau tengok, Allah Akbar. Sekali pandang macam perempuan, dua kali pandang lebih cantik daripada perempuan, tuan-tuan. Sekali pandang macam perempuan, dua kali pandang lebih cantik daripada perempuan. Sebab mereka punya perbelanjaan bulanan sangat tinggi, tuan-tuan. Sangat tinggi untuk maintain perbelanjaan, tuan-tuan. Untuk tampung perbelanjaan mereka dengan make up, dengan banyak make up, tuan-tuan. Make up yang tutup kan, kalau buka habilang make up, tuan-tuan. Tapi tuan-tuan ada
entahlah, ayah saya jumpa dan ini pengalaman saya yang cukup-cukup berharga. Allah tunjukkan tentang macam mana akan jadi kalau begini begini begini. Betul dengan depa pun saya kata tengoklah apa yang dah berlaku. Seorang lagi wallah alam lah saya pun tak ni. Tapi seorang tu kadang-kadang dia berhubung juga entahlah, kadang-kadang berhubung juga. Ustaz bila nak mai KL, Ustaz bila nak mai KL. Tuan-tuan. Dan ada yang lain-lain juga tuan-tuan yang kita bagi tahu, tapi itu dia dah, saya dah jumpa dia, dia dah nak berubah, dah nak berubah tetapi tak ada orang guide. Jadi kita guide kan, kita jaga dia. Selalu bagi 3-4 hari sekali atau seminggu sekali kita akan WhatsApp dia macam mana hari ni, subuh gini-gini. Kita akan guide dia, guide dia, guide dia. Alhamdulillah yang tu pun berubah juga tuan-tuan. Yang tu pun berubah juga. Tuan-tuan kalau tengok gambar dia tuan-tuan, Allahu Akbar. Dan pertama kali jumpa waktu tu dia belum maksudnya dari dia baru nak berubah tuan-tuan. Pertama kali jumpa tuan-tuan dengan masih bahagian dada tu masih ada payudara ni tuan-tuan. Bila berjumpa dengan saya tuan-tuan, ustaz, dia datang dia peluk dia cium tuan-tuan. Oh, kita saya dengan isteri kita tahulah dia lelaki tu lah, kita tahu. Tapi orang lain yang tengok tuan-tuan, orang lain yang tengok, mujur zaman tu bukan zaman viral tuan-tuan. Beberapa tahun lepas bukan zaman viral. Kalaulah zaman viral tuan-tuan ni macam sekarang ni asyik sikit viral tuan-tuan. Oi nayo tuan-tuan, nayo. Ustaz pakai kopiah, pakai jubah, peluk dengan maknya. Tuan-tuan. Dak dia datang tu sebab siapa ni pegang dia tu sebab dia lelaki tuan-tuan. Tak batal lah semayang saya dengan dia tuan-tuan. Cuma dia nak peluk bini dia. Ai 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 dia kata. Tuan-tuan. Tapi orang tengok tuan-tuan, orang tengok. Jadi saya cakap tuan-tuan, lelaki ni depa pun angguk faham tuan-tuan, tapi rasa macam orang pada pandangan orang tuan-tuan, pada pandangan orang. Tapi bagi kita tak ada masalah tuan-tuan. Cuma yang muskil orang muskil itu sebab dia ada payudara, ada apa semua, dengan rambut panjang macam perempuan lah tuan-tuan, macam perempuan betul tuan-tuan. Kalau tengok gambar lama dia dengan Pak Wu tuan-tuan, dengan boyfriend dia Mak Saleh tuan-tuan. Boyfriend dia Mak Saleh, dan Mak Saleh itulah yang menanggung dia punya perbelanjaan harian dia tuan-tuan. Tinggi, saya tanya berapa belanjaan sebulan. Saya kata tinggi belanja saya lebih dari 10,000 sat dia tuan. Perbelanjaan dia tuan-tuan. Jadi dia kena, saya kata ni nak transform ni paling-paling tidak mungkin awak akan dapat separuh, saya kata. Sebab dia dah tinggalkan budak dia tu tadi, dah tinggalkan lelaki jantan tadi, dah tinggalkan. Sama ada dia tinggalkan ke atau jantan tinggal dia, wallah alam tuan. Tapi dia kata dia tinggalkan. Ikut dia lah saya. Tuan-tuan kalau tengok gambar dia, Allah Akbar. Model lah tuan-tuan. Kalau gambar dia tuan-tuan macam model tuan-tuan. Saya bukan nak cerita cantiknya dia tuan-tuan, tapi dia punya jaga dia tuan-tuan lebih cantik daripada wanita tuan-tuan. Cuma belanja dia mahal lah tuan-tuan. 10,000 nak maintain sebulan tuan-tuan. Sebab tu dia kena cari orang jaga dia tuan-tuan. Kena cari orang jaga dia, sponsor dia tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan muslimat, dia kata berubah, saya pun guide lah. Seminggu sekali tuan-tuan, saya akan cuba berhubung. Dan alhamdulillah dia berubah. Dan dia punya bahagian dada pun dah berubah lah tuan-tuan. Berubah sedikit tuan-tuan. Alhamdulillah. Jadi dia pergi kerja pun dah macam biasa tuan-tuan. Rambut pun dah potong pendek sikit. Taklah macam lelaki tapi still macam perempuan juga. Sebab dia masih ada sifat-sifat kewanitaan tu, dia masih ada tuan-tuan. Walaupun dia lahir sebagai seorang lelaki. Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini pengalaman saya. Jumpa orang yang masih hidup. Jumpa orang yang dah meninggal dunia. Yang Allah nak tunjukkan atas muka dunia ni. Dengan pelbagai keadaan dia tu tadi tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Begitu juga Abu Darda kata apa tuan-tuan, hari ini berada di rumah dan esok sudah berada di alam kubur. Ni kita lah tuan-tuan, kita tak tahu. Kita tak tahu macam mana kehidupan kita. Mungkin hari ini kita masih berada dalam rumah. Hari ini kita boleh masih berada dalam kereta kita yang mewah, rumah kita yang besar. Masih lagi kita berpegang dengan duit yang banyak tuan-tuan. Tapi mana tahu besok kita tidak ada lagi semua tu tuan-tuan. Tiada esok bagimu. Tuan-tuan, perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Cerita bab mati ni hanya Allah saja yang tahu. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu dengan tepat bagaimana kita akan dimatikan, bila kita akan dimatikan, di mana kita akan dimatikan, hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha ketahui.
kita hanya merancang saja. Kita rancang nak buat apa besok, buat apa, buat apa. Jadi hidup kita ada perancangan. Tetapi tidak ada siapa-siapa pun, seorang pun di atas muka dunia ini, dia boleh menjamin dengan pasti bahawa dia akan hidup besok, tuan. Tak siapa pun berani. Tapi kadang adalah orang kata, insyaAllah, bukan insyaAllah lagi, aku confirm hidup lah besok, kau jangan bimbang lah, aku boleh jumpa kau lagi besok. Confirm hidup apa, aku sihat elok lah, dia kata. Aku sihat elok lah. Apa nak kan, aku hidup lah besok. Ada jenis orang kata. Tapi tuan-tuan, bagi orang Islam, mukmin, insyaAllah, berlapik lah tuan-tuan. InsyaAllah kalau Allah panjangkan umur kita, besok kita jumpa lagi. InsyaAllah kalau Allah panjangkan usia kita, besok kita uruskan urusan kita, kita selesaikan urusan kita. Dengan izin Allah tuan-tuan, kita cakap berlapik tuan-tuan. Sebab semuanya kehendak Allah. Dia kata, budak-budak kata, mungkin hari ini kita di dalam rumah dan besok mungkin kita telah berada di dalam kubur. Buka-buka mata tuan-tuan, kita rasa kita tidur. Malam kita tidur. Buka-buka mata kita rasa, kenapa jangan rasa pelik sangat ni? Dunia lain. Rasa macam dunia lain. Kenapa rasa pelik sangat? Pegang kain rabah, kain. Kenapa kain aku tak berjahit? Itu salah satu punca tuan-tuan. Kain yang kita kafan tu tadi, kita tak jahit tuan-tuan. Jadi sambung boleh. Jadi dia ada bucu dia tuan-tuan. Ada bucu dia tuan-tuan. Bila pegang, oh kain kafan. Rupanya dah mati tuan. Waktu tu dia menangis ke macam mana? Tak ada dah tuan-tuan. Tak ada dah. Ataupun dia sedar tadi tuan-tuan. Buka-buka mata je. Tengok-tengok malaikat dah ada. Dia kata, hang siapa ni? Ni siapa ni? Pada aku ni. Malaikat tak tanya banyak tuan-tuan. Malaikat tanya, ma rabbuka je tuan-tuan. Malaikat tanya, ma rabbuka. Dia pun nak jawab tak boleh. Tak lepas nak jawab tuan-tuan. Tak lepas nak jawab. Kerana apa? Mungkin sewaktu hidup dia tak cukup bekalan. Dia tak bawa bekalan siap-siap tuan-tuan. Daripada awal dia tak bawa. Bila malaikat tanya, dia tak boleh nak jawab. Boom, kena palun. Kena terus tuan-tuan. Kena terus. Tuan-tuan, Allah Akbar. Ini kita belum masuk lagi bab tu tuan-tuan. Ini baru cerita bab nak mengingati mati tuan-tuan. Nanti ada masuk tuan-tuan bab tu. Bab kita dah deep sedikit, dalam sedikit lagi. Jadi tuan-tuan dan perempuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Ibnu Abi Ad-Dunya meriwayatkan bahawa Raja Ibnu Hawwah mengatakan, tidaklah seorang hamba banyak mengerti kematian melainkan dia meninggalkan kesenangan dan kedengkian. Tidaklah seorang hamba banyak mengerti kematian melainkan dia meninggalkan kesenangan dan kedengkian. Mana tuan-tuan? Kita ni susah nak ingat mati tuan-tuan. Susah nak ingat mati. Melainkan hati kita ni dah betul-betul untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala, hati kita dah tinggalkan kekayaan, hati kita dah mula hubbul akhirah, hubbud dunia, dia dah tinggalkan. Cintakan dunia tu dia dah tinggalkan, tetapi daripada cintakan akhirat, dia lebih kepada akhirat. Biasanya tuan-tuan, kalau kita perhatikan trend, kalau kita perhatikan trend di Malaysia lah tuan-tuan, jangan tengok tempat lain, trend di Malaysia saja tuan-tuan. Biasanya tuan-tuan, orang yang tinggalkan hubbud dunia, tinggalkan kecintaan dunia dan lebih kepada akhirat, iaitu golongan pencen. Kalau tuan-tuan dan puan perasan, golongan pencen. Sebab tu di masjid di surau ramai golongan-golongan pencen. Kecualilah kalau kita buat ceramah sekali-sekala tuan-tuan, ceramah sekali-sekala, buat ceramah perdana tuan-tuan, barulah ada anak-anak muda, adalah 2-3 kerat. Tapi kalau kuliah yang biasa, kuliah harian tuan-tuan, tuan-tuan tengoklah mana-mana masjid, mana-mana surau. Walaupun kita cerita tadi, cerita benda yang terkini tuan-tuan, tetapi yang datang tu ialah jemaah yang sama, jemaah yang dah pencen, ataupun jemaah on the way, pass away tuan-tuan. Ha, ini yang banyak kita jumpa tuan-tuan. Kebanyakannya semuanya dah berusia. Jarang kita tengok tuan-tuan. Jarang kita tengok yang mana dalam majlis-majlis ilmu, dalam kuliah tuan-tuan, dalam majlis ilmu terutamanya tuan-tuan, sukar untuk kita tengok anak-anak muda duduk, datang. Ada, tapi tak ramai. Tak ramai tuan-tuan. Ada, bukan tidak ada langsung. Ada, tetapi tidaklah ramai seperti mana di tempat-tempat hiburan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, cukup sekat itu tuan-tuan. Kita dah 40 minit, cukuplah. Pagi-pagi jangan lama-lama, mungkin ada kawan-kawan nak pergi kerja hari Selasa tuan-tuan, hari Selasa. Jadi kawan-kawan nak pergi kerja tuan-tuan. Jadi cukuplah sekat itu tuan-tuan. Cukup sekat itu. Dan tuan-tuan, hari ini insyaAllah tuan-tuan baca zikir boleh? Kita baca zikir sedikit insyaAllah. Kita wirid sedikit, mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kita pada hari ini.
Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعهدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة إبراهيم صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما أنا من المشركين أصبحنا وأصبح ملك لله رب العالمين اللهم أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهده وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده أصبحنا وأصبح ملك لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل والهرم وسوء الكبر وأعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر اللهم إني أسألك من فجأة الخير وأعوذ بك من فجأة الشر سبحان الله وبحمده لا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه ومالكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي وشر شيطاني وشركه اللهم عافني في بدني اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما
Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta ahidun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma a'udzubika min al-kufri wal-faqr, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr, la ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyah wal-mu'afata ad-da'imata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafizni min bayna yadayya wa min khalqi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تمينني وأنت تحييني. Subhanak Allah azim. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang terus bersama dengan saya sehingga ke akhirnya. InsyaAllah cukup dulu kita berhenti setakat pada pagi ini. Jika Allah panjangkan usia kita, malam nanti kita akan jumpa lagi pada tajuk, masih lagi kita bincang tentang tajuk Histeria. InsyaAllah, cakap-cakap itu yang baik datang kepada Allah, yang kurang kepada kemahiran diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.